just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때가 일걸. Kita ke Central. Kita sebelum ni kita buat naik MRT ke Central. Ha, itu MRT Muzium Negara kan. Ha. Ini sekarang kita dekat LRT. Kita nak buat pertukaran dekat Pasar Seni nanti. Untuk tukar ke MRT Pasar Seni. Orang kata dekat situ lebih dekat lah. Ha, so dia jarak satu stesen ni daripada KS Central. Okay. So siapa yang nak beli tiket ke MRT, sebab kita dah nak buat pertukaran dekat Pasar Seni kan, terus tekan MRT Laluan Kajang. Terus beli nak ke mana? Nak Muzium Negara, Pusat Damansara. Terus beli tiket yang tu. Sebab kita buat pertukaran tu tak perlu keluar stesen pun. Contoh eh. So kalau tapi kalau nak pergi ke KLCC ke apa, tekan ni lah. Yang ini. Ha, mata-mata nak pergi Pasar Seni saja, ha, tekan Pasar Seni lah. Jamik apa semua lah. Macam tu lah. Okay. So tu simple lah, ringkas lah. So aku guna touch and go. So kita akan ambil laluan Gombak. Ha, tu Putrahaid tu ke arah USJ apa semua. Yang penting tengok platform lah, nombor platform ni. Ada nama-nama dia. Ha, so kita sekarang nak pergi ke Pasar Seni. So kita ambil ke arah Gombak. Kenapa ke arah Gombak? Sebab stesen paling hujung nanti adalah Gombak. So dia buat laluan ke Gombak lah kan tu. Papa tanda ke Gombak begitu. Tapi kita akan berhenti satu stesen je. Jarak satu stesen je daripada KL Central ni. Begitu ya. Bila dah turun ke bawah, kita sekarang dah dekat Pasar Seni. Pastikan kalau nak tukar ke MRT tu, kita turun ke sini lah. Sebab kalau nak ke bangunan biru Central Market tu, boleh keluar ke sini. Terus ke sana. 2 minit sampai. Begitu. So sana ada KTM. Keluar tu ada KTM sebelah tu je. Turun. So dekat bawah ni turun lagi. Ha, begitu. So sini kondisi side lah, korang gimana. Platform 1 untuk pergi ke arah ni lah. Gitu. Bukit Bintang, dua jarak dua stesen di sini. Platform 2. Tu bandar utama tu, One utama, Mall One utama. Begitu. Okay guys, thank you for watching. Bye bye. Terima kasih menonton. Jangan lupa share, like, subscribe. Okay, bye bye. Jumpa lagi.